Son palos. Hasta aquí. Ya vamos a ahí. ¿Cuánto más? Vaya. Ya le. Aquí ya lo. Cabo. Uy, ¿a dónde yo? ¿A dónde yo? Ya te. Pero a ti, ya lo más. Oye, a por ya, ya estoy. Thailand. Okay. Ni, on Thailand. Jalan. Dah kasi licin. Tapi dia licin. Tunggu saya dah. Sisi jalan. Cepat. Eh, jangan lupa jangan terjun nanti. Eh, lambatnya. Ah, ni bahaya ni. Kena lompat dari sana. Yang ni lagi bahaya. Saya tak pernah sampai sini. Sekejap eh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Mana ni? Jangan bismillah. Berjaya. Cakap bismillah, dia berjaya. Sini. Eh, dua orang mati. Mana? Saya nampak dua orang terjun lah. Tu. Oh, kesian ni. Mana jaya? Biar. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Sini. Mana tangganya? Ini tangga. Bismillahirrahmanirrahim. Berjaya. Cuy, baik, hati-hati. Okay. We go and stay. Sini. Ni aku agak let stay. Kita lah hati-hati ya. Saya jalan dulu. Eh, cepat lagi. Hati-hati. Betul juga, hati-hati. Hati-hati. Baik. Ini jauh lagi ni. Susah kot. Ui. Apa tu? Kenapa? Dah cedera. Air. Mana? Dah cedera? Mana? Haus. Dia minta air kot. Okay. Sini. Ni susah sikit. Kenapa? Okey. Terlompat okay. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Okey. Hop. Oi, Agil, Agil. Pergi sana, pergi sana, pergi depan, pergi depan. Kiri, pergi kiri. Sini. Naik balik, naik balik. Tadi. Sini nak, boleh jalan. Baik, baik. Let go, let go, let, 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 let. Yeah! Ah, Akil. Aduh. Pecah. Sebab Adam sambung. Saya nak tengok macam mana. Sebab Adam tak let. Ah, Akil tengoklah. Mati, aduh. Okay, saya dah mati lah. So kita tengok Akil dulu. Kalau saya dah mati, baru main. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Baik, baik ya, baik. Okay, dah sampai. Anaki agak slow sikit sebab lag. Phone you lag. Okay, sini Aki mati ya. Okay, okay. Hati-hati ya. Hati-hati. Kuning. Hati-hati. Kuning. Tak boleh. Hati-hati. Woi, apa Aki lompat? Aduh. Mana ada? Kenapa Aki lompat?